semuanya telah pun terbunuh dalam tempoh satu tahun ini daripada pemimpin pertamanya Ismail Haniah dibunuh, pemimpin kedua dia yang dibunuh di Lebanon, kemudian yang ketiganya Yahya Sinwar, jadi tiga pemimpin tertinggi dibunuh, kita perlu terima bahawa uh, kematian tokoh ataupun pemimpin uh, yang berkaliber ini uh, memberi kesan kepada gerakan perlawanan ataupun kepada mana-mana negara, uh, sebab kalau kita tengok dalam konteks Palestin, ketika mana diisytiharkan untuk ditubuhkan negara Haram Israel ini, uh, dalam deklarasi Belfort 1917 uh, oleh Lord Belfort, ketika itu adalah Menteri luar Britain Ketika itu sudah mula berlakunya penentangan di kalangan rakyat Palestin itu sendiri 1920-an munculnya orang seperti Sheikh Azuddin Al-Qassam Dia Syria kemudian dia duduk di Jaffa dan juga di Haifa Memulakan gerakan penentangan Kemudian beliau telah pun dibunuh Kemudian munculnya gerakan Jihad Al-Muqaddas Dan juga pelbagai gerakan lain yang dipimpin oleh Abdul Qadir Husaini Dan juga Mufti Haji Amin Husaini Kemudian ada di antara mereka telah pun dibunuh Dan ramai di antara mereka dipenjarakan dan dihalau ke luar negara Dan menjelang kepada pembentukan Uh, negara Israel itu sekitar tahun uh, di antara tahun 40 hingga ke tahun 48 itu mereka berada dalam keadaan yang lemah kerana tidak ada kepimpinan sama ada kepimpinan mereka telah pun dibunuh ataupun uh, sebahagiannya uh, berada di luar negara kerana apa dihalau di penjara dan sebagainya uh, menjadi kesan kepada gerakan perlawanan yang tidak ada keupayaan untuk menentang ketika mana Israel melakukan genocide uh, pada peringkat awalnya dalam peristiwa Nakba 1948 uh, itu berlaku pada peringkat awal uh, kemudian sehinggalah munculnya Jamal Abdul Nasir uh, tahun 50-an yang menggantikan pemerintahan Mesir ketika itu, selepas menggulingkan Raja Farouk maka dia pula dilihat sebagai tokoh baru yang memimpin negara-negara Arab sama ada secara rasmi ataupun secara tidak rasmi pakatan mereka dalam melakukan penentangan terhadap Israel. Kemudian bila mana dia tewas 1967, kemudian dia pun pergi pada tahun 1970, Mesir tidak lagi dilihat negara yang kuat juga untuk melakukan penentangan maka Anwar Sadat yang menggantikan Jamal Abdel Masih pada ketika itu, mula beralih untuk berunding dengan Ebreko yang juga berada di belakang Israel pada ketika itu. Jadi tidak lagi sebagaimana Jamal nasir yang menentang secara langsung dan bekerjasama dengan Rusia ataupun Soviet Union kemudian bila mana berakhirnya negara-negara state actor disebut state actor ini menentang Israel sama ada Mesir Syria terutamanya bersama dengan Jordan juga Lebanon dan sebagainya bila berakhirnya tahun 79 itu dengan perjanjian Ken David barulah munculnya non-state actor munculnya non-state actor ini bersekali dengan kemunculan Iran Iran juga tahun 79 itu berlakunya pertukaran pemerintahan melalui revolusi naik ayatullah uh, Khomeini uh, menjadi pemerintah dan terus memutuskan hubungan dengan Israel dan juga Amerika. Kemudian munculnya kumpulan-kumpulan di Lubnan, Hezbollah dan kumpulan-kumpulan di Gaza. Dimulakan dengan jihad Islami. Kemudian tahun 87 munculnya Hamas. Dan semuanya dipimpin oleh pemimpin pemimpin yang berkaliber. Kalau Hezbollah dipimpin oleh Sa'abas. Kemudian digantikan oleh Hassan Nasrullah yang begitu lama memimpin Hezbollah. Kemudian Hamas dipimpin oleh Syih Ahmad Yassin bersama dengan Aziz Rantisi, bersama dengan Khalid Mashal. Kemudian bila mana kematian Ahmad Yassin, ada lagi pemimpin yang berkaliber iaitu Ismail Haniah yang menggantikan beliau kemudian dipimpin oleh Yahya Sinwar berikutnya tapi semuanya telah pun terbunuh dalam tempoh satu tahun ini daripada pemimpin pertamanya Ismail Haniah dibunuh pemimpin kedua dia yang dibunuh di Lebanon kemudian yang ketiganya Yahya Sinwar jadi tiga pemimpin tertinggi dibunuh kemudian pergi pula ke uh, Hezbollah uh, Hassan Nasrullah telah pun dibunuh kemudian yang menggantikan dia juga tidak berapa minggu kemudian dibunuh juga lagi uh, kemudian dalam konteks gerakan perlawanan ataupun eksis resistance ini uh, yang diketuai oleh Al-Quds uh, tentera Al-Quds uh, pemimpin utama mereka itu Qasim Sulaimani dibunuh lebih awal iaitu pada 2020. Tahun 2020, Qasim Sulaimani yang menaungi gerakan-gerakan penentangan ini, sama ada golongan Houthi Atau disebut Ansarullah di Yaman ataupun Hezbollah ataupun Jihad islami ataupun Hamas ini, dia sendiri telah pun dibunuh. Maka pengganti-pengganti dia itu sudah pastilah tidak mempunyai uh, kelebihan ataupun kekuatan yang sama dengan dia walaupun masing-masing ada kekuatan tersendiri. Uh, jadi ia memberi kesan kepada perlawanan. Tambahlah pula mereka kehilangan satu kawasan iaitu uh, Syria yang selama ini menjadi sekutu mereka, maka lebih-lebih sukarlah perlawanan itu. Tapi dalam masa yang sama kita kata tengok juga, ketika mana mereka keras melawan sebelum ini dalam konteks uh, di Timur Tengah itu Iran itu berdepan dengan perlawanan untuk merebut pengaruh uh, sebagai regional power uh, dengan kelompok-kelompok uh, negara yang disebut sebagai Sunni uh, khususnya diketuai oleh uh, Saudi penentangan yang begitu lama di antara kedua-dua pihak uh, yang saling tajam menaja konflik di wilayah masing-masing sehingga tercetusnya apa yang berlaku di Syria Lebanon dan juga Yaman uh, Perang saudara dan sebagainya tetapi pada tahun 2023 dua-dua negara ini telah pun melakukan perjanjian damai untuk saling menyambung kembali hubungan di antara kedua-dua negara ada uh, saling bekerjasama dan sebagainya dan kalau kita tengok daripada 7 Oktober sampailah kepada hari ini penghujung 2024 kedua-dua negara ini tidak menunjukkan sebarang penentangan dalam konteks mereka membela Palestin walaupun membantu ataupun bersuara dengan cara masing-masing dan kalau kita tengok juga bagaimana roket daripada Houthi yang duduk di Yaman itu boleh sampai ke Tel Aviv boleh sampai ke Israel Ailat dan sebagainya sedangkan ia perlu melepasi lebih daripada 1000 km tanah Saudi menunjukkan bahawa tidak ada sebarang interception dilakukan oleh tentera Saudi terhadap senjata yang dikeluarkan oleh Houthi ke atas Israel ini di antara perkara yang boleh kita tinjau. Jadi dalam konteks gerakan perlawanan yang kehilangan pemimpin yang begitu banyak, kehilangan sekutu yang begitu banyak yang boleh jadi menyebabkan mereka dilihat sebagai lemah. Tapi dalam masa yang sama situasi di Timur Tengah itu berbeza. Eh, mereka lebih kompak hubungan di antara negara dengan negara bertambah baik berbanding dengan sebelum ini. Termasuklah dalam konteks syariah ini sebab apa eh, berlakunya satu transisi yang agak aman eh, kerana di sana adanya kerjasama. Kalau kita lihat dahulu Qatar yang hari ini menjadi orang tengah kepada pelbagai pihak. Qatar yang mana dikenakan sekatan oleh Saudi pada tahun 2017 sampai 2022. Ketika itu bila mana di hilang rakan-rakan di kalangan negara Teluk dia jadi membantu dia ketika itu adalah Turki bersama dengan Iran. Jadi menyebabkan masing-masing ada jasa terhadap negara dia. Menyebabkan bila berlakunya sebarang pertembungan pada ketika ini, Qatar mengambil sikap untuk bersama dengan kedua-dua pihak sama ada Saudi ataupun Iran, sama ada Turki ataupun Iran. Jadi dalam konteks Turki yang memberi sokongan kepada gerakan menjatuhkan Bashar di Syria itu, Qatar juga mainkan peranan untuk mempertemukan Iran dan juga Rusia di negara dia sehinggalah semua pihak mengambil jalan tengah untuk tidak bertempur. Tidak ada yang membela Bashar dan sebagainya supaya tidak berlaku lagi peperangan yang lebih merugikan berbanding dengan apa yang berlaku sebelum daripada ini. Jadi, di sebalik adanya satu petunjuk-petunjuk yang boleh dijadikan negatif, lemahnya gerakan perlawanan disebabkan kematian tokoh-tokoh, tetapi kesatuan negara Arab itu uh, dilihat lebih bersekutu berbanding dengan dekad-dekad yang sebelum ini. Yang boleh jadi ia adalah petunjuk-petunjuk berikutnya kepada uh, Israel bahawa ia adalah isyarat yang tidak selesa juga kepada Israel. Kerana Israel ada uh, juga bosnya Amerika, so, tentu lebih gembira melihat negara-negara Arab ataupun bukan Arab yang ada di Timur Tengah itu sentiasa uh, berselisih ataupun berkonflik, berkonflik di antara mereka. Tapi krisis itu hari ke hari semakin kendur. Dan dalam konteks syariah sendiri pun walaupun dikatakan bahawa uh, Bashar itu adalah sekutu kepada Iran, Iran pun hari ini menghulurkan tangan uh, kepada pemerintah sementara Ahmad Syarak syariah itu, termasuklah Rusia juga menghulurkan tangan kepada Ahmad Syarak untuk membantu pemerintahan dia uh, dan dibalas oleh Ahmad Syarak mengatakan bahawa uh, Rusia adalah rakan strategik yang begitu lama kepada Syria. Uh, jadi memberi isyarat bahawa buat masa ini setidaknya tidak ada pemutusan hubungan uh, di antara negara-negara tersebut. Okey, bagi sesiapa yang nak memahami konteks uh, apa yang berlaku dalam geopolitik, apa yang berlaku dalam hubungan antarabangsa, pertembungan di antara kuasa-kuasa besar baik Amerika dengan China, Amerika dengan Rusia dan sebagainya, dan kaitannya dengan Palestin ini, uh, boleh baca dalam buku hari-hari akhir Israel di bumi Palestin ini kerana apa di dalam ini, saya bukan sekadar ulas apa yang berlaku daripada 7 Oktober sehinggalah kepada hari ini dari sudut peristiwa-peristiwanya, peperangannya tetapi kaitannya dari sudut sejarah, kaitannya dari sudut politik dan juga hubungan antarabangsa, bagaimana pengaruh-pengaruh antarabangsa itu akan memberi kesan kepada perjuangan pembebasan Palestin dan akan memberikan kesan kepada mereputnya kekuasaan Israel sehinggalah keyakinan kita bahawa dia akan menemui hari-hari akhir dia kejatuhan dia boleh dapat dapatkan di ML Studio.